satu tub yang hello bro, satu tub yang 5 kilo tu harga dalam 200. Ni ingat tak nampak? Duduk di cermin belakang itu kita nampak dengan begitu jelas sekali. Woi. Sedap ni dapat shot orang. So I'm quite happy. Macam, oh Maggie, oh, dream come true. Oh, dream come true Maggie, let's go. Tapi aku aku buat yang senang dulu. I mean, I don't want it to be heavy first because this is a mainstream brand now. Tapi memang untuk gaming, still kena tengok spesifikasi ni Hafiz. Semua orang boleh buat gaming laptop, tapi kena tengok detail dia bro. Percayalah cakap saya. Oh, dia ingat dia boleh pick aku. Dia tak tahu aku punya geram tak dapat tembak orang tadi. Ya, menggegek je. Alah, dia kena tembak dengan Tommy. Okay. Ya, ni ada ni. See, I'm forcing him to do something. Okay. On fire, bro. Kena copy lah geng. Typing eh. Siapa orang typing? Bagi cadangan sikit kat Izzat. Oh, hello. Alamak. Ada orang dah. Wow, that neat. Oh my god. Macam mana tu? Siapa tu kau sebenarnya? Aku memang nak aim dia ni tau dari tadi sebab dia aim tu 49 tau. Eh, la ilaha illallah. Dah habis tu bunyi ni aku. Ah, banyak ni bullet kau. Nyawa dia sumpah lah tu. Sikit lagi. But that was...